kasih pada Tuan Pengerusi, pada seluruh ahli-ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan imam dan pegawai, tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita melihat satu bab, bab majaa fi fadli talabil ilm, bab yang datang dan menyatakan hadis yang menunjukkan kelebihan kita menuntut ilmu. Jadi saya rasa tuan-tuan dah dapat dah nota yang saya bekalkan pada tuan-tuan. Jadi kita baca hadisnya bersama-sama. Baik, ikut saya baca. An Abi Hurairah qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Baik, daripada Abi Hurairah katanya telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang menurut ia akan suatu jalan yang pergi menuntut ia akan ilmu, maka dimudahkan Allah baginya suatu jalan kepada syurga. Hadis yang kita baca ini ialah hadis yang hasan. Baik, hadis yang kedua. An Anas bin Malik qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man kharaja fi talabil ilm kana fi sabilillah hatta yarji'a. Daripada Anas bin Malik katanya telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa-siapa yang keluar pada menuntut ilmu, maka orang itu adalah seumpama di dalam fi sabilillah, sehinggalah ia kembali ke rumahnya. Hadis yang kita baca ini ialah hadis yang hasan lagi gharib. Baik, hadis yang ketiga. An sakhbara anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala man talabal ilm kana kafaratan lima madha. Diriwayatkan daripada sakhbarah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, siapa-siapa yang menuntut ilmu adalah ia kifarah, yakni menghapuskan dosa bagi barang yang telah lalu, yakni dosa-dosa yang telah lalu yang kita buat, dia menghapuskan dosa kita. Hadis adalah hadis dhaif. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, insya-Allah pada malam ni kita ulang kaji balik pelajaran kita tentang kelebihan kita menuntut ilmu. Kelebihan kita berada di dalam majlis ilmu. Baik. Manusia ni dia ada dua jenis lapar dan dua jenis kenyang. Satu lapar kepada makanan. Lapar pada makan, nama dia lapar pada fizikal. Yang keduanya lapar daripada menuntut ilmu yang kita panggil sebagai makanan ruh. Makanan ruh ni tuan-tuan ialah ilmu. Sebab tu kalau kita kenyang dengan ilmu, alhamdulillah. Ya, sebab ada orang yang dia ni rasa bahawa dia hanya lapar di dalam bab yang dikatakan jasmani tadi, tapi dia tak rasa lapar dalam bab ruh dia menuntut ilmu. Dia rasa cukup dengan ilmu dia. Dia rasa ilmu yang dia mengaji ni pun dah banyak dah. Kemudian pilih pula ilmu pula. Macam-macam benda yang dia pilih, tok guru pun dia pilih. Akhirnya tuan-tuan, dia jadi lapar. Dia jadi dalam keadaan tidak bahagia hidupnya. Baik, ketahuilah wahai saudaraku, bermula menuntut ilmu agama Islam itu terpuji sangat-sangat ia kepada syarak. Kerana dengan ilmu itulah betul perjalanan ibadah dan taat dan menjunjung apa yang diperintah oleh Tuhan. Saya semalam ada ramai tanya dekat saya, dia kata, ustaz, ada satu ustaz main mengajak kami, dia kata kalau kita baca Fatihah dalam sembahyang, kalau baca dengan tu imam, sembahyang dengan tu imam, sebut amin tak apa. Imam sebut amin, makmum sebut amin tak apa, sah. Dia kata kalau sembahyang seorang-seorang baca Fatihah lepas waladdallin sebut amin, batal sembahyang. Jadi nak tanya ustaz, betul ke batal? Saya tahu, mana saya tahu, tanya dia.
Mai mana yang kata batal pula lah. Kalau batal waktu waktu semayang berjemaah, batallah juga waktu semayang seorang. Mana boleh semayang jemaah ramai-ramai batal, semayang seorang tak batal. Bengong ke apakah? Kalau hak semayang berjemaah pun batal, semayang seorang pun batal, tu kaedah. Mana boleh semayang jemaah kentut, ramai-ramai kentut, tak batal ramai. Ha, semayang seorang, baik macam mana pula batal. Hak batal pada jemaah, batallah juga pada seorangan. Gitu keadaan dia. Kalau kita menuntut ilmu, kita dapat tahu mana hak boleh, mana tak boleh, mana betul, mana yang salah. Masalah bila kita tak menuntut ilmu tu yang jadi kita bergaduh. Baru ni kita sembahyang hari raya, tu imam pi baca takbir, buat takbir 6 kali. Bergaduh sampai sekarang tak habis. Sunat saja takbir raya tu, sunat saja. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya, wajibnya Fatihah tu. Dak duduk kira tu ras tak. Atau rasa kita duduk sembahyang setahun sekali dua ya. Mai pula buat lagu tu, aduh rasa tak puas sungguh lah. Lah dah 15 Syawal dah banjir, sudah-sudahlah. Hukum dia sah sembahyang tu. Dahlah memang sah lah, tapi kita rasa alat kan kita. Terpayuk tuan. Dah kata sah-sah nak buat je, nak lupa. Dahlah kalau dia sah pun tak apa, kalau dia buat 6-5 pun tak apa, tapi buatlah sujud sahwi kan. Sujud sahwi pun tak buat. Astagfirullahalazim. Sebab tu orang suruh pergi mengaji. Bila mengaji benda ni tak ada apa, settle semua. Yang jadi karut, yang jadi masalah, yang jadi kecoh, yang jadi duk hingak ni tuan-tuan, pasal ilmu tak ada. Bila ilmu tak ada, kita tengok benda tu, oi tak boleh, oi tak boleh. Padahal benda tu sunat saja, sah sembahyang dah. Baik. Kemudian kata dia lagi, dengan kita mengaji ini, kita dapat tahu mana yang haram, mana yang betul, mana yang boleh, mana yang halal. Tak tahu yang tu tuan-tuan, jadi huru-hara pada kita. Dan syarak kita telah menggalakkan orang-orang yang memeluk agama Islam itu menuntut ilmu agama Islam. Seperti mana yang difirmankan oleh Allah di dalam Al-Quran. Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kafah. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَهْذَرُونَ. Ini satu ayat yang terang-terang yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran tuan-tuan, suruh kita pergi mengaji. Walaupun ada satu golongan yang pergi berperang, kata Allah, mesti ada satu golongan di kalangan kamu yang tetap tinggal di tempat kamu, لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ, yang pergi menuntut ilmu, memahamkan tentang agama. Surah Al-A'raf ayat 122. Bukan semua orang kena pergi berjihad. Dulu ada waktu banjir di Kelantan dulu ni. Banjir besar di Kelantan. Orang telefon saya, orang hantar mesej kat saya, ustaz tak pergi tolong kan mangsa banjir di Kelantan? Saya jawab, kalau saya pun pergi tolong juga, siapa nak jaga sekolah saya? Siapa yang nak mengajar di sekolah saya? Siapa yang nak bagi faham pada orang mengajar ni? Ni masalah kita sekarang tuan-tuan, tok guru, tok gurau ni semua kena buat semua. Semua dia kena buat. Dia kena menulis buku, dia kena bagi bantuan fakir miskin, rumah terbakar dia kena pi hantar, perang fi sabilillah dia kena pi buat sekali, main bola pun dia kena buat. Ni yang terbaru tuan-tuan, depa panggil saya berlakon pula. Berlakon pun saya kena buat. Kalau semua ustaz semua kena buat, tak mampu ustaz tu. Dalam ayat ni Allah Ta'ala terang dah, ada satu golongan yang tetap duduk dalam kampung dia. Belajar dia di situ, mengajar dia di situ untuk apa? Liyatafaqahu fid din. Memberi kepahaman, mengambil kepahaman tentang agama dan mengajar orang yang balik daripada perang nanti. Mereka balik, iza raja'u, bila mereka balik, ajak pula pada mereka supaya mereka beringat. Ini kelebihan orang yang menuntut ilmu tuan-tuan. Sebab tu budak-budak tahfiz ke, budak-budak sekolah agama ke, jangan duk kacau dia pak. Depa tu duk bagi faham tentang agama. Mereka menuntut ilmu agama kita. Tolong depa, ajak depa, bagi mereka kemudahan,
supaya mereka faham tentang agama. Bila mereka ni dah faham, mereka akan sampaikan ilmu kepada orang yang duk kerja sana, yang duk kerja di sini. Yang tuan-tuan duk nampak ayat di sini, ayat surah Al-A'raf, surah At-Taubah ayat 122 ni, yang disebutkan dalam ayat ni, dia kata apa? Wa makana mu'minin linfiru kaffah. Yang dimaksudkan keluar berperang semuanya, yang kita sebut fi sabilillah. Tuan-tuan tahu tak yang Nabi sebut yang menempati fi sabilillah tu apa? Ulang balik. Yang menempati fi sabilillah tu apa? Maksud menempati ni maksudnya ialah pahala dia macam pahala fi sabilillah. Dipanggil menempati. Satu, suami lelaki yang bekerja mencari nafkah untuk menanggung mak bapak dia. Dia keluar pergi cari nafkah sebab nak bela mak dia. Maka dia ni menempati pahala fi sabilillah. Abang-abang di sini bela mak ayah yang uzur, yang sakit. Duk beli ubat, beli pampers orang tua, berapa banyak tu. Susu pula, susu jenis khas untuk mak. Tak boleh nak minum susu cak itu, tak boleh ustaz, oh, ni kena beli kat farmasi je. Harga satu tin saja dekat 200 ustaz. Belum masuk pampers lagi ustaz, oh tak tahu nak habang lah saya duk kerja siang malam. Lepas overtime, part time, lepas part time, no time ustaz, duk bela mak punya pasal ustaz. Sabang abang, pahala abang ni macam pahala perang fi sabilillah. Walaupun abang tak pergi perang. Yang keduanya, pahala yang menempati pahala fi sabilillah, siapa dia? Suami-suami yang mencari nafkah untuk isteri. Isteri tak kerja apa, duduk di rumah flat. Jangan tuan-tuan anggap pula duduk di rumah flat hang ni duduk mentah kedarah, ya badan yang makin besar. Kerja apa tak buat, kalau kerja dia tak buat, rumah kita tak siap tuan-tuan. Tak siap kerja rumah tu. Kita ni tanggung isteri kita. Dia nak main kut, dia nak main kutu. Main kutu lain, main kut lain. Main kutu cari kutu. Duduk atas tangga, duduk cari kutu. Jumpa-jumpa telan. Ni cerita dulu-dulu. Abang-abang ni susah cari duit. Pagi-pagi terbit daripada rumah, balik jam pula. Dah lah jam, duduk cari parking, tak jumpa pula. Aduh, letihnya. Tahan lift pula, lift pula tak turun, tak berhenti, turun pergi ke bawah, lalas naik tangga. Punya teruk. Isteri cakap, abang oi, berat habis. Maznah oi. Jimatlah sikit, kita bukan makan satu kem askar. Maznah oi. Aku ni dulu kerja kilang, 20 tahun depan buang aku kerja makan apa. Ni cerita Yes Kupang tuan ni. Duk beletir kat Maznah ni. Jangan beletir Yes Kupang. Abang, berat habis. Dia turun tangga pula pergi beli beras. Naik lift, lift rosak. Pikul beras. Hoi, hoi ya hoi. Pahala dia macam pahala fi sabilillah berperang. Subhanallah. Yang ketiga, siapa dia yang dapat pahala fi sabilillah? Dia tak tanggung mak dia, dia tak tanggung isteri dia, dia orang bujang. Dia tanggung diri dia sendiri. Dia kerja siang malam, tak minta duit ke orang, tak minta sedekah ke orang, tidak meminta-minta. Dia bekerja sebab dia nak menanggung diri dia sendiri. Maka orang macam ni dapat pahala fi sabilillah. Jadi jangan kita faham pahala fi sabilillah ni pergi ambil pedang, pergi perang dengan orang. Tuan-tuan yang mencari nafkah ni, tinggalkan kampung halaman, mai sewa di sini, menetap di sini. Maka tuan-tuan cari rezeki untuk anak, untuk mak bapak, untuk isteri kita, atau untuk diri kita sendiri, kita dapat pahala fi sabilillah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, orang yang macam inilah yang kena ajar. Orang macam inilah yang kita baca dalam At-Taubah 1:122 tadi. Mereka sibuk bekerja, malam-malam main masjid. Pihak masjid sediakan majlis ilmu untuk mereka, untuk tuan-tuan. Pihak masjid menyediakan majlis ilmu, kuliah maghrib, kuliah duha, kuliah subuh. Jangan bagi alasan tak sempat mai lagi. Malam kemarin Ustaz Kazim mai awak, tak ada. Aku kerja shift malam. Tak apa, kita buat hari Sabtu kuliah duha. Hari Sabtu
satu tu kata nak mai tapi tak leh mai pula dah, depa panggil buat overtime lah. Oh, kalau gitu hari Ahad pun kami buat kuliah lah. Hari Ahad pukul 9:30 pagi. Hari Ahad sajalah cuti pun nak bawa anak pi semalah berjalan-jalan semalah. Ha tu bila nak boleh mai mengaji ni? Maghrib tak leh mai. Ha, kuliah subuh kita tiap-tiap hari ada amai. Subuh ni maklum sajalah. Duk gelak pula dah tuan-tuan. Right? Subuh tak boleh, duha tak boleh, Sabtu tak boleh, Ahad tak boleh. Tunggu matilah bang. Jangan cakap tak boleh semua. Kerja ada kerja juga. Keluarga ada keluarga juga. Tapi untuk menuntut ilmu ni, kena bagi ruang masa. Kena cari masa bagi. Kalaulah kira tak dan sampai ke mati tak dan tuan-tuan. Hang ni bila nak main mengaji ni, dah nak mati baru mengaji kah? Mati lagi sibuk daripada hidup. Saya ulang balik tuan-tuan. Mati ni lebih huru-hara daripada hidup. Hidup tak huru-hara. Sakit gigi tuan-tuan pergi 7E tu. Cari koyok selesai masalah. Selesai masalah. Tuan-tuan naik kereta jam, jalan kaki insya-Allah tak jam. Dalam dunia ni settle tuan-tuan. Tak boleh minum, tak boleh ambil wuduk dengan air, pergi ganti dengan tayamum. Minum tak boleh lah tayamum. Tetapi kalau duduk dalam kubur, bagi tahu masalah apa yang boleh selesai. Elektrik kita tak ada, tuan-tuan telefon TMB supply mic. Tapi kalau gelap dalam kubur, boleh telefon TMB. Ni TMB ya? Ya, TMB di sini. Rumah makcik gelap eh. Rumah makcik tak mana? Lepas masjid, terus belah kanan sikit, atas bukit tu, kat flat tu. Tu bukan kubur Bukit Jambu ke? Ha, situ baru masuk sat-sat. Gelap lah. Boleh hantar elektrik tak? Tawbah Allahum, TMB tak hantar tuan-tuan ni. Dia tak boleh settle masalah. Jadi, kita sendiri yang perlu cari jalan. Macam mana kita nak boleh bagi masa kita untuk menuntut ilmu. Fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Suratul Nahl ayat 43. Maka hendaklah kamu bertanya kepada orang yang mengetahui kalau kamu tidak mengetahui. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, penyakit kita apa? Penyakit kita nombor satu, malas bertanya. Orang yang bertanya ni dapat pahala tuan-tuan. Dengan sebab tuan-tuan bertanya, orang lain dapat ilmu. Ulang balik. Dengan sebab tuan-tuan bertanya, orang lain dapat ilmu. Sebab ada orang yang malas bertanya. Nampak gaya tu macam alim sungguh lah. Bila educated habis intellectual tuan-tuan. Tapi dia tak tahu hukum. Tiba-tiba orang sebelah dia tanya, ustaz nak tanya satu sini, satu soalan nak dapat jawapan. Dengan sebab dia tu soal, kita dapat ilmu. Sebab tu orang yang nak dapat ilmu, kena tanya. Eh ustaz, depa kata jangan banyak tanya. La tas'alu an asya', jangan banyak soal. Ustaz kata pula nak dapat ilmu kena ada soal. Orang tu pula kata jangan banyak soal. Mana satu ni ustaz? Yang banyak soal tu dalam bahasa kita dia panggil banyak kerenah. Hang ni banyak kerenah ha. Yang tu yang tak mau. Ustaz, besok hari Sabtu kena mai sekolah tak? Mai sekolah. Semua kena mai pukul 9 mai. Sudah. Pukul 9 pagi besok mai. Ada pula tanya pula. Cikgu, nak pakai baju apa? Nampak? Ni jenis banyak soal. Kalau boleh semua pakai baju warna putih, seluar biru. Cikgu, saya tak ada seluar biru. Pergi beli. Tak ke menyusah dah tuan-tuan? Cikgu kena pakai kepiah lah. Kalau boleh songkok hitam semua, kata cikgu tu pula. Ah, sudah tuan-tuan. Sebab tu bila cikgu tu cakap, besok hari Sabtu, mai pukul 9. Okey, balik. Mai lah pakai baju warna apa pun. Tapi pasal ada orang yang gatal tanya, cikgu warna apa? Cikgu nak pakai apa? Cikgu nak balik pukul berapa? Cikgu tu lagi mengada-ngada. Tentang. Itu nama dia jangan banyak soal tang situ. Tetapi dalam bab menuntut ilmu, kita kena soal. Ustaz, ya saya tak faham lah ustaz. Silakan. Depa kata sebaik-baik sah bagi lelaki ialah sah yang depan sekali. Bagi perempuan pula sebaik-baiknya ialah sah paling belakang sekali.
Masalah dia ustaz, semua makcik-makcik nak duduk belakang, tak ada siapa duduk depan ustaz. Bergaduh kat belakang. Dah keliru dah. Macam mana yang dikatakan sah belakang, sah depan? Sebab kita duduk mengaji, sah perempuan yang paling bagus hak paling belakang. Pakak duduk cari dinding. Tolak hang depan, aku nak cari pahala juga. Faham betul-betul hadis tu. Yang paling dekat dengan lelaki tu apa maksud tuan-tuan balik? Janganlah orang perempuan menyamai sah dengan lelaki. Janganlah orang perempuan duduk sama sah dengan lelaki-lelaki. Yang tu maksudnya. Bukan maknanya sebaik-baiknya yang paling belakang tu. Tepi jalan makcik semayang. Jauhnya makcik. Sebaik-baik sah kita di house. Sudah tuan-tuan. Tak kewara kita ni tuan-tuan. Yang ni lah perlunya menuntut kepada ilmu. Salah satu nak menuntut ilmu ialah bertanya. Apa dalil yang disuruh bertanya? Suratul Nahl ayat 43. Fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Pitanya pada orang yang tahu kalau kamu tidak mengetahui. Sebab hari ni tuan-tuan orang berani. Saya selalu cakap penyakit zaman kita ni nombor 2. Penyakit dia apa? Orang berani. Dia tengok mikrofon, dia tengok kerusi, dia tengok meja, dia tengok air mineral, dia tengok ustaz tu duduk ceramah, dia kata aku pun boleh ceramah. Hari ini orang terlalu berani untuk berceramah. Ni penyakit nombor 2 kita ni. Seolah-olah siapa-siapa saja boleh bercakap pasal agama. Seolah-olah siapa-siapa saja boleh bercakap pasal agama. Dulu rokes, sesa kata bertobat boleh jadi penceramah ada sekarang. Penyakit ni tuan-tuan, bahaya. Pi mengaji dulu, pi menuntut ilmu dulu, berkali-kali saya cakap. Bukan maknanya dulu kita ni lok-lok punya kaki, lepas-lepas bertaubat kita boleh jadi ceramah lah, sabar tak dulu. Kadang-kadang berani jadi imam ni tuan-tuan. Tak tahu hukum hakam, tiba-tiba berani jadi imam. Hai, jaga. Hak lebih dahsyat ni, berani baca duk baca khutbah atas mimbar. Mimbar masjid ni tak mana tuan-tuan. Oh di atas lah, dia cari duduk tak mana mimbar. Oh duduk di atas, belah atas lah. Subhanallah. Bila dia duduk baca khutbah, dia ingat senang gamaknya. Serlum jubah tu imam, pakai kepiah tak ada ekong. Ittaqullah. Hei, dia duduk-duduk kena tek cicak. Duduk antara dua khutbah, duduk atas kerusi tu seminggu sekali tuan-tuan. Oi, tok imam duduk pakai cicak pakai. Tengok Allah tak cicak lah. Duduk gabuh yang kutuk. Tu. Satu lagi dia baca khutbah dalam keadaan dia menanggung najis. Satu lagi dia baca khutbah dalam keadaan ada najis dekat badan dia. Apa hukum? Dia tak ambil tahu dia main lak. Tak ada apa. Ustaz, tu imam ni tengah-tengah baca khutbah dia terkentut pula. Itu masalahnya apa? Boleh tak dia pi turun setelah pi ambil wuduk sana? Batal pula dah. Turun tingkat bawah pergi ambil wuduk, naik di atas. Berapa lama yang dia nak naik atas balik ustaz? Nak baca khutbah. Subhanallah. Tuan-tuan pernah jumpa Tok Bilal Bang pakai kemplekat saja. Baju tak pakai. Kau orang nampak relax duduk lembah Allah. Bunyi carap berapa baju tak pakai. Tu dia duduk garuh tuan-tuan. Apa hukum bang tuan-tuan tak pakai baju? Subhanallah. Apa hukum muazzin Tok Bilal qomat tanpa izin imam? Habis-habis sembahyang sunat, Allahu akbar, Allahu akbar, syahadu alla ilaha illallah, baru dia cari tu imam. Mana imam lah? Oh sudah. Orang tak imam bila tanda. Imam lambat lagi ya. Lambat lagi. Nampak apa? Tok Bilal ni nak qomat, dia kena minta izin imam lu. Imam kata jangan. Jangan. Dia bukan boleh qomat dulu, lepas tu dia cari orang. Siapa ada imam ni? Tak boleh. Saya ni penceramah. Saya ni penceramah. Imam ni ada lah. Masjid kita ni ada imam lah. Pengurusi pula bisik kat saya. Ustaz, tolong jadi imam maghrib. Pengurusi pun tak ada hak pilih saya jadi imam, melainkan dapat izin daripada imam.
pengurusi pi cakap imam, bagi ustaz jadi imam tak boleh, ni giliran saya. Allahu akbar. Jangan siapa kata apa kat tu imam, tu hak dia. Walaupun yang di belakang tu tu alim besar sekalipun, kalau tu imam tu tak bagi, tak bagi, duduk diam belakang. Ni kena kata ada ilmu. Bila kita tidak ada ilmu, tuan-tuan, jadi gaduh. Kenapa yang kita kena ikut yang tu imam punya? Sebab dia orang di sini. Yang saya ni orang numpang. Sagi habis bayar maghrib, saya balik. Yang tuan-tuan duk mengadap besok ni tu imam ni lah. Yang ada masalah ni tu imam ni lah. Yang apa-apa masalah berlaku tu imam inilah yang kena selesaikan. Maka jagalah hak dia. Yang saya ni boleh jadi imam dengan syarat imam tadi benarkan. Pengerusi kata, ustaz, bagi Ustaz Kazim jadi imam maghrib boleh tak? Oh, boleh sangat. Elok, silakan. Ha, baru boleh. Tapi kalau dia kata, tak, saya tak izinkan. Amboi, hang tu imam, aku pengurusi yang tahu lah. Tak, pengurusi lain, tu imam lain, tuan-tuan. Pengurusi tak ada dalam salah silah sembahyang jemaah makmum, tak ada. Yang adanya tu imam dengan makmum saja. Baik, kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah. Dan adapun hadis-hadis Nabi yang menunjukkan atas kelebihan menuntut ilmu itu banyak. Salah satunya hadis yang kita bacakan tadi, diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Abu Hurairah ni sahabat Nabi di zaman Sayyidina Umar Al-Khattab. Abu Hurairah ni diperintahkan, dilantik, dipilih sebagai tukang amil, tukang kutip zakat. Siapa pilih? Umar Al-Khattab pi kutip zakat. Bila dia kutip, dia pun buat balik ke Madinah, ni zakat orang ni, ni zakat orang ni, ni zakat orang ni. Ada satu benda yang Abu Hurairah kata, yang ni aku punya. Yang ni aku punya. Aku pergi rumah dia, pergi kutip zakat, dia hadiah kat aku. Aku ambil. Apa kata Sayyidina Umar? Yang dia bagi pada kamu sebab aku lantik kamu jadi amil. Kalau kamu tak jadi amil, dia takkan sedekah pada kamu. Letakkan balik di sini. Letak balik Abu Hurairah, tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak? Orang yang mula-mula menubuhkan badan, menyiasat rasuah, ialah Umar Al-Khattab. Kalau orang tanya kita, siapa yang mula-mula menubuhkan BPR, Bumi Putra Rokes? Bukan, yang tu lain, tuan. Yang mula-mula menubuhkan badan pencegah rasuah ialah Umar Al-Khattab. Dia tegur perbuatan Abu Hurairah yang ambil satu hadiah daripada orang yang bayar zakat. Kata Abu Hurairah, ni orang bagi pada aku, aku ambil lah. Yang zakat-zakat punya, ni dia hadiah pada aku. Umar kata, kalau kamu aku tak lantik sebagai amil, tak ada siapa nak sedekah pada kamu. Letakkan balik, kita agih pada orang merata. Ni, tuan-tuan di sini yang kaki tangan kerajaan ke siapa ke, duduk di kaunter. Datang satu orang duduk bagi hamper. Raya ke, raya Cina ke, raya Taipustan ke, raya Aidilfitri ke. Puan Rosnah, ini hadiah kita orang selamat hari raya. Tuan-tuan tak minta pun. Puan Rosnah tak minta pun. Buat balik ke rumah. Hui, hui ya hui. Siapa bagi tu mak? Ha ni, mister tu bagi kat mak hari hamper hari raya. Buka plastik tu, limau ada, kacang perut boroi ada. Coklat semuanya ada semua. Makan, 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 makan. Makcik, tenang sat makcik. Dia bagi dekat makcik pasal apa? Yalah hari raya dia bagi hamper lah. Okey. Soalan saya. Kalau makcik dah pencin, dia mai hantar lagi dah hamper ni kat rumah? Dahlah. Pasal apa dia tak hantar lah? Dia tak kerja. Pasal apa dia hantar lah? Supaya bila sampai dia nak perlukan makcik, makcik teringat pada hamper dia. Oh, Mr. Lai. La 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 la. Pasal apa? Pasal teringat hamper dia bagi hari tu. Makcik pun panggil la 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 la, potong queue. Itulah nama dia rasuah makcik. Ni, Sayyidina Umar buat kepada Abu Hurairah. Letakkan balik. Kalau ha nak ambil, kongsi semua orang. Ustaz, saya tak minta dia nak bagi rasuah apa nama hamper ni. Ustaz, saya tak minta.
Saya nak ambil takkan salah kot. Boleh ambil. Hang kongsi satu pejabat. Lempak semua limau tu nak ambil apple, hang ambil limau, hang ambil coklat, perut boroi bagi ke orang ni. Semua pakai rasa dan tak terikat dengan dia. Subhanallah. Tuan-tuan, bila Sayyidina Umar wafat mati, orang nak sambung Abu Hurairah jadi governor, jadi hak kita baca ni. Apa kata Abu Hurairah, aku tak mau sambung kontrak. Aku kena soal dengan Umar Al-Khattab pun tak boleh nak jawab. Bayangkan kalau aku kena soal di hari kiamat, aku tak mau. Aku tak mau dah jadi pemimpin, aku tak mau dah jadi pegang amanah. Kena soal dengan Umar pun aku tak boleh jawab. Macam mana aku nak kena soal dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Bayangkan tuan-tuan, baru kena soal dengan Umar, takut dah jadi pemimpin. Hari ini tuan-tuan, manusia tolak menolak, tikam menikam nak jadi pemimpin punya bazai. Tak takut nak disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hari kiamat. Baik, kata dia, Abu Hurairah berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa-siapa yang menuntut satu jalan, menempuh satu jalan, menuntut ilmu, sama ada secara zahir atau secara batin, seperti menafkahkan harta kepada orang yang menuntut ilmu, atau mendirikan tempat belajar, atau menolong atas memberi paham satu masalah yang mendalam, dan ilmu itu bersamaan ilmu syarak atau ilmu alat, nescaya Allah mudahkan padanya jalan ke syurga. Tiada ada kepayahan dan tiada huru-hara, bahkan masuk syurga dengan senang jua. Tuan-tuan, di sini Nabi sebut, Nabi kata apa? Man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman. Siapa-siapa yang menempuh satu jalan yang mana jalan itu ada jalan ilmu pengetahuan. Malam ni kita buat contoh, malam ni sudah jatuh kuasa mesyuarat. Nak panggil siapa ni ceramah bulan Syawal ni? Kazim ke, Kazam ke, Dolah ke, siapa? Mesyuarat tu pun dapat pahala. Siapa nak jaga parking, siapa nak susun kemah, siapa nak susun kerusi, dapat pahala lah. Yaltamisu fihi ilman. Itu yang menganjurkan. Yang datang ni tuan-tuan, tuan-tuan yang duduk dalam majlis ilmu ni, Allah mudahkan jalan kita masuk syurga. Satu. Dua. Yang ketiga, siapa dia yang tuan-tuan yang menempuh satu jalan, orang yang menuntut ilmu ni, yang menyediakan tempat untuk menuntut ilmu. Menyediakan tempat, sama ada sekolah ke, madrasah ke, masjid ke, surau ke, menyediakan satu tempat untuk orang belajar. Dia menempuh satu jalan untuk ke syurga. Ni tuan-tuan nampak tak kamera FB Live ni duk ada berapa ni tuan-tuan? Berapa ribu yang duk view sekarang ni? Ribu ni tengok ni. Hak ni 2,000, ni 1,500, tu 1,000, yang tu 200. Tu yang ramai tak datang duk tengok FB Live di rumah kan. Dengan sebab depa tu duk tengok di rumah, duk tengok dalam kereta, duk tengok di kedai makan, yang duk buat kerja ni tuan-tuan, pahala untuk dia orang. Subhanallah. Banyaknya pahala menuntut ilmu. Sebab tu disebutkan kepada kita, pahala menuntut ilmu ni pada siapa? Pertama, pada orang yang mengajar. Pahala tu dapat pada orang yang mengajar. Yang kedua, pada orang yang belajar. Yang ketiga, pada orang yang mendengar. Yang keempat, pada siapa? Pada orang yang suka dengan majlis ilmu. Jangan jadi yang nombor lima, pada orang yang benci dengan majlis ilmu, dia tak dapat. Jadi kalau kita ni datang dalam majlis ilmu, subhanallah, kita nak mengajak tak pandai, kita nak ceramah tak erti, kita nak kuliah ke orang, orang tak faham. Jangan kata orang tak faham, kita sendiri tak faham apa kita cakap. Tu macam mana? Kalau gitu, tolonglah orang. Tuan-tuan di sini, ada mahat tafiz depan tu. Ada mahat tafiz, pergi jumpa dengan mudir dia, ustaz. Ada tak budak sini anak yatim ke, fakir miskin ke, makcik nak sponsor? Mudir tu kata, ada ni dua orang anak yatim. Pak dia accident, melanggar dengan basikal ajak ni. Kalau nak sponsor boleh lah, sebulan 300. Tak apa, saya sponsor. Sampai bila nak sponsor? Setahun demi setahun, setahun demi setahun.
bayar siap-siap 3,600 untuk setahun. Lega budak tu, lega ustaz tu. Tuan-tuan, budak ni bila dia besar, dia sambung belajar di Mesir, balik ke Malaysia ni jadi penceramah, balik ke Malaysia ni jadi ustaz. Dia mengajar pula, satu Malaysia pula dia mengajar. Pahala dia mengajar dapat juga pada makcik yang sponsor dia waktu dia belajar, walaupun makcik tu dah mati lah. Dan makcik tu tak mengajar pun, dia cuma sponsor saja hari tu. Bayangkan. Sebab tu tuan-tuan, kita kena cari orang, dan kita tak tahu orang ni akan jadi apa. Saya taklah kata saya ni bagus, saya tak bagus tuan. Saya macam ni style saya, ceramah kaju batik, nah, capi kenuri, ceramah apa kau suka saya, nak pakai apa pun tuan, jangan pakai bikini sudah tuan. Saya duk mengajar di sekolah saya, tiap-tiap hari di sekolah saya ni tuan-tuan duk ada 600 orang. Tuan-tuan duk tengok prospektus di belakang tu. Prospektus Al-Barakah di belakang. Tuan-tuan tengok sendiri, berapa ramai hak sekali kuliah. Tiap-tiap hari tu dia tu, hak muka depan saya. Tu. Yang saya bela saja orang tua ni tuan-tuan, berpuluh-puluh. Yang kena buang dengan anak, yang buang anak, yang anak buang dia, dia buang anak semuanya ada. Yang tak ada anak, tu makcik-makcik tu, buah pinggang tak ada, buah pinggang rosak semua ada. Saya duk mengajak orang ni tuan-tuan, berpuluh-puluh tahun. Buku saya berbelah-belah, berpuluh-puluh buah. Television saya tuan-tuan, Allahu Akbar. Tak tahu nak abang tu, adik tu tanya tadi, ustaz, ustaz yang Astro Oasis ke? Dia duduk tanya saya tadi tuan-tuan. Saya balik raya di Kedah baru ni. Sampai-sampai rumah pak mentua tu, budak-budak beraya. Assalamualaikum pakcik. Assalamualaikum pakcik. Waalaikumsalam. Semua berkat dia. Wih, yang keluar TV ya. Keluar TV ya. Tuan-tuan. Saya kata, tak lah. Hampa merapu. Saya masuk dalam rumah. Lagi ramai datang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, sudah tuan-tuan. Jenam nyorok pula aku ni. Kami bukan nak duit. Habis itu nak apa? Nak ambil gambar. Satu kampung terbit main tuan. Hai, tuan-tuan, saya duk mengajak orang ni juta tuan-tuan. Adakah pahala dapat kat saya? Tak. Saya ni dulu-dulu belajar tahfiz. Belajar tahfiz dapat RM250 sebulan. RM100 duit makan, RM150 duit makan, RM100 duit belanja poket. Selama 3 tahun duduk di Mahat Tahfiz, dapat beasiswa, derma siswa. Yang itulah yang saya duduk makan. Kata kat arwah mak-mak tu, saya duduk hantar mak, cukup 100 bulan cukup dah. Nak beli apa pun, Colgate je apa, nak buat apa. Tu seluar dalam mak tak beli. Tak pakai apa mak, beli apa tak payah lah. Tuan-tuan, 3 tahun saya duduk mengaji ni tuan-tuan. Orang pejabat zakat bayar zakat. Tuan-tuan bayar zakat pada pejabat zakat. Pejabat zakat pergi salurkan pada budak tahfiz macam kami masa itu. Kawan saya seorang jadi pegawai pejabat mufti. Pegawai istimbat pejabat mufti. Yang jadi penceramah macam saya ni tuan-tuan ramai. Hak mengaji satu batch dengan saya ni. Yang jadi pengarah satu hutan, satu negeri pun satu kawan saya juga. Yang jadi bomo perubatan Islam pun dia jadi juga tuan-tuan. Berapa ramai yang jadi guru sekolah kebangsaan, sekolah menengah yang satu batch dengan saya. Berapa ramai yang buka sekolah tahfiz yang sama batch dengan saya. Depa ni semua dapat bayaran zakat daripada pejabat zakat Majlis Agama Islam. Tuan-tuan bayar zakat tu, bayar pada depa, depa bayar pada kami, dan sekarang kami ni jadi kami, tuan-tuan dapat pahala. Ni yaltamisu fihi ilman. Bukan kata pahala ni hanya dapat kepada kami aja. Tak, pada tuan-tuan yang berzakat, pada tuan-tuan yang bersedekah, pada tuan-tuan yang berhibah, pada tuan-tuan yang berinfak, pahalanya berpanjangan. Dan itulah yang memudahkan kita masuk syurga. Sebab tu jangan kedekut. Bila kita ni nak dapat pahala ni kalau kita kedekut? Ustaz, macam di tempat kami ni tak ada lah tahfiz apa, tapi kuliah maghrib masjid rajinlah buat. Wah, bagus eh.
Tu macam mana nak tolong pahala Ustaz? Nak dapat pahala macam mana? Sponsor makan makcik. Habis ceramah, nasi lemak di belakang seorang sebungkus. Oh tak boleh Ustaz. Oh sekali main 600 orang, jenuh. Nasi lemak RM3 kali dengan 6, RM12,000 mampu Ustaz. Eh? Kalau begitu, sponsor waktu subuh. Tak pernah faham, faham. Tak faham, faham. Tak. Nah, tu gelak kuat tu faham. Tak nak. Subuh insya-Allah 8 orang yang tak. Jangan kita ni terus rasa nu tak boleh ni tak boleh. Ikut kemampuan kita. Fattaqullah mastata'tum. Janji kita ada tolong orang untuk menuntut ilmu, menyebarkan ilmu, menyampaikan ilmu. Baik, yang seterusnya. Baik, masalah menuntut ilmu itu mengkifaratkan dosa yang telah lalu. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya Sakhbar radhiyallahu an, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang menuntut dia akan ilmu, nescaya adalah dia kifarat bagi dosanya yang telah lalu. Bermula hadis ini dhaif. Penyakit nombor tiga kita ialah bila sebut hadis dhaif tak boleh pakai. Ni bukan sahih Ustaz, ni dhaif. Apa masalah dengan dhaif? Dia dhaif Ustaz. Dia bukan hadis palsu, dia dhaif. Boleh dijadikan pengajaran, tetapi dia bukan boleh dijadikan sumber hukum. Boleh dijadikan sebagai penguat semangat. Ulama-ulama pun tak berani tolak hadis ni. Orang sekarang saja bila sebut je hadis dhaif, oh tak terpakai ni dhaif. Sabar sat dulu. Yang ditolak mutlak tu hadis apa? Hadis palsu. Hadis dhaif bukannya hadis palsu. Cuma ada perawayatnya tak apa cantik perawi dia, kita dhaifkan hadis ni. Tetapi maksud dia, kehendak dia tak bercanggah dengan kehendak agama. Maka letaklah dhaif. Tak boleh dijadikan sumber hukum, tetapi boleh dijadikan sebagai pengambil iktibar. Tak salah. Nabi sebut apa kepada kita? Orang yang bersusah payah menuntut ilmu ni menghapuskan dosa-dosa yang lepas. Kita ni banyak dosa tuan-tuan. Dengan sebab kita duduk dalam majlis ilmu ni, apa kita dapat? Pertama, malaikat minta kepada Allah ampunkan dosa-dosa kita. Tidakkah sama dengan hadis ni? Malaikat memayungi kita. Tidakkah tuan-tuan, dalam memayungi itu ialah mereka berdoa kepada Allah supaya Allah hapuskan dosa kita. Tuan-tuan tak baca ke dalam hadis yang lain, orang yang menuntut ilmu tu daripada perjalanan dia sampai, dia duduk dan dia balik menghapuskan dosa, samalah maksudnya dengan hadis ni. Saya rasa yang paling banyak dihapuskan dosa saya malam ni. Sebab saya jauh. Ipoh mau naik jambatan. Jadi tuan-tuan kalau rasa nak banyak dihapuskan dosa, jalan kaki pi Perak patah balik untung. Mai mana makcik tu? Mai Sungai Nibung tu. Obat jauh pi balik buntak ni. Saja nak hapus dosa. Dosa banyak ni nak patah balik pula lah kan. Tu bengong nama dia makcik tu. Nah. Ada yang kata kalau nak dosa dihapuskan banyak berjalan tu macam Oshin berjalan. Orang Jepun pakai kimono, gedek-gedek-gedek kecil-kecil tu. Pasal apa yang langkah kecil ni makcik? Nak ambil langkah banyak. Pulanglah kalau rasa nak susah. Yang pentingnya kita mai, kita duduk, kita balik ni tuan-tuan, malaikat minta kepada Allah hapuskan dosa-dosa kita. Berterabok pergi jalan tu dosa-dosa tu. Inilah kelebihan kita duduk dalam majlis ilmu. Dosa kita hapui, dahlah dosa hapui, makam pula naik, darjat pula naik, pahala pula dapat. Kalau saya jadi tuan-tuan lah, apa yang saya minta doa dalam majlis ilmu ni, apa saya minta doa? Salah satu di antara tempat-tempat yang mustajab doa ialah majlis ilmu. Doa saya ialah, ya Allah, kalaulah ada pahala aku main mengaji ni, ya Allah, hadiahkanlah pahala ni pada mak bapak aku, ya Allah. Dah. Doa daripada anak yang soleh sampai pada mak ayah dia. Tuan-tuan doa lah, minta ya Allah, bagilah pahala ni ya Allah. Kalau ada pahala sedekahlah pada mak ayah aku ya Allah.
Sampai entah. Kalau ada orang yang benci majlis ilmu, saya anggap dia tak sayang mak bapak dia. Walaupun teriak pagi raya atas kubur. Kurang teriaklah, teringat kat mak. Ngaji malah. Kuliah maghrib tak main. Tadah kitab tak, beli buku pun tak. Macam mana hang kata hang sayang pada mak hang, hang benci dengan ustaz? Saya pergi ceramah satu tempat, tuan-tuan, berhenti kat traffic light, lampu merah. Tengok duduk berhenti tu, saya duduk tengok dekat tepi. Rasa macam gambar saya. Tapi ada tanduk dua. Cilakui macam tu. Depa contiang saya punya gambar, tuan-tuan, naik tanduk dua, taring dua. Lawa pula aku ni, tuan-tuan. Jahat betul, tuan-tuan. Apa ni? Adakah perbuatan itu Allah tak soal di hari kiamat? Tuan-tuan ingat Allah tak soal. Belum masuk lagi yang cabut banner. Yang pi potong speaker di atas. Yang tu saya pi satu masjid, tak ada nak ceramah, tak boleh. Speaker tak ada. Tok Bilal tu kunci pula pintu ni. Dia lari pi rumah anak dia. Balik gitu semua orang. Dua hari lepas tu baru dia buat telefon, ustaz, ada orang naik atas bumbung, dia potong speaker di atas. Sampai hati macam itu, tuan-tuan. Macam mana kita nak dapat kebaikan daripada hadis yang kita belajar ni? Kalau kita ni jadi pembenci kepada orang yang menuntut ilmu. Demikianlah kelebihan menuntut ilmu itu telah engkau lihat dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampailah Nabi kata, la ta'lamu syai'an minal a'mali afdala minat talabil ilm. Tidak ada satu pun daripada amalan yang aku ketahui yang lebih utama daripada menuntut ilmu. Tidak ada satu pun amalan yang aku ketahui yang lebih utama daripada menuntut ilmu. Sama ada dia puasa sunat ke, dia sembahyang sunat ke, dia sedekah sunat ke, dia tak boleh mengatasi kelebihan menuntut ilmu. Sebab ada orang, bila kita mengajar kuliah maghrib, dia duduk sembahyang sunat di bawah. Dia tak setuju dengan ustaz tu ke, tak setuju dengan AJK ke, tak tahu. Habis-habis sembahyang maghrib, ustaz pun buka kitab, dia pergi duduk sana sembahyang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Habis dua rakaat sambung lagi, habis dua rakaat sambung lagi. Tak dengar ceramah. Ada satu jemaah pi tanya dia, habis dua rakaat pi tanya dia, hang sembahyang apa, mat? Banyak rakaat sangat. Saja duk ingat kat tarawih. Sajalah. Tak puas kemarin sembahyang tarawih bulan puasa. Tu yang sambung bulan Syawal. Tu yang kata jahil, tuan-tuan. Dia pergi belasah tarawih bulan Syawal. Buat 20 rakaat seorang-seorang dah. Dah lah bida'ah, sesat barat pula di bawah. Dia semayang sunat tu tak dapat menandingi orang yang duduk semayang, orang yang duduk menuntut ilmu. Ustaz, saya tak semayang sunat, saya duduk di bawah, saya berzikir, ustaz. Tak dapat menandingi orang yang menuntut ilmu. Tinggalkan semayang sunat tu, tinggalkan tasbih tu, mai sini, duduk. Ni pun majlis ilmu, ni pun majlis zikir. Orang yang menuntut ilmu dengan orang yang ahlul ibadah tetapi tak ada ilmu, besar lagi pahala orang yang alim daripada orang yang buat ibadah ilmu tak ada. Sebab tu yang berlaku pada sahabat, tuan-tuan, yang Nabi duk nampak setan tercangak-cangak dalam masjid, takut nak masuk ke siapa, yang seorang sedang sembahyang, yang seorang sedang tidur. Dia kata, aku bukan takut yang hak semayang tu, aku takut hak tidur tu. Sebab yang tidur tu alim, yang semayang tu tak alim. Aku takut sekali yang alim tidur tu bangun, dia pun betul semayang hak salah. Tu yang dia takut pada hak tidur tu. Alim punya orang, tuan-tuan, setan pun takut. Punya berhebatnya orang alim. Kita setan tengok kita, geng. Setan tengok kita siapa tu? Geng aku, kawan lain, kawan aku, member. Kata. Sebab tu kita kena ada ilmu. Kelebihan daripada ilmu dengan sebab dia tidur, kawan ni semayang tak betul. Setan takut kalau dia ni jaga, dia tegur, hei, semayang tak betul. Allah naya, kata setan.
Subhanallah. Inilah bandingan hebatnya orang yang ada ilmu dengan orang yang jahil yang tak ada ilmu bila beribadah. Baik, inilah kebajikan yang sebenarnya. Dan menuntut ilmu agama itu ialah mengambil faham pada segala masalah agama, sama ada perkara yang melibatkan sembahyang, yang melibatkan puasa dan jual beli. Kita ni puasa dah 40 kali lah, tapi tak habis-habis lagi ustaz. Duk tanya sampai lah tak habis ustaz. Macam saya ni ada asma, jadi duk pakai inhaler tu tak batal duk puasa. Tiap-tiap tahun dia tanya tentang lemah. Ustaz, buat aimo batal puasa? Lah. Pasal ustaz tu kata tu batal, pasal kita buah aimo tu kita rasa perik kat tekak ni. Oh. Tu abang, kalau abang mandi macam mana? Ayam masuk ke mata? Dah dia apa? Sama masuk mata ke ayam ke aimo sama. Abang ambil wuduk, basuh muka, mata ni masuk ayam, betul tak? Abang naik motor, mana ada pejam mata? Hari tu helmet tak ada cermin. Ingat ke tak hujan pakai helmet biasa pi kerja? Bosa, hujan tu tala atas mata. Betul tak bosa? Takkan duk pejam mata. Kenapa abang? Bosa. Masuk hospital dua lelaki bini. Adakah batal puasa duk mayak duk masuk ke mata hari yang hujan tu? Yang kata batal dengan aimo tu cerita lagu mana? Ustaz, saya ada insulin, kencing manis. Okey. Saya cocok ni pukul 10 pagi, batal tak? Ni perut. Hang cocok tu direct pada perut, lain. Dia tak sama hak mata. Sebab tu tuan-tuan, kita kena clear benda-benda ni. Bila kita tak clear, tu yang jadi ibadat tak betul. Jadi ibadat huru-hara. Ni, sampai lah orang duk tanya lagi ustaz. Macam kita di Penang, imsak kita 5:42 imsak. Nah, 5:42. Jadi masuk subuh tu 5:52. Ini soalan saya. Boleh makan tak 5:43, 5:44? Boleh makan lagi tak? Pak saya depa kata bila 5:42 imsak, syak 5:42 stop. Tapi ada apa nama ustaz mana tu, dia kata boleh lagi makan selagi orang tak bang. Selagi tak masuk waktu. Jadi mana satu betul ni ustaz? Saya kata orang buat imsak ni supaya kita berjaga-jaga. Betul lah 5:52 masuk subuh. Tengah-tengah makan stop. Dah subuh. Dalam gigi ni dah lah gigi berlubang. Nasi ada, daging ada. Tujuan buat imsak tu supaya hang stop 10 minit ni pi bilik air, pi kumur mana patut, supaya bila masuk subuh nanti dah tak terasa nasi, dah tak terasa daging, dah tak terasa ikan, bila telan elok pun tak rasa apa dah. Itulah tujuan kita buat imsak, supaya kita ni stop. Bila kita stop, kita dah ready dah, dah ready dah nak puasa. Bila hang 5:45 pun hang balon lagi, tiba-tiba masuk subuh pukul 5:50, 5 minit, 3 minit hang berhenti, 2 minit hang nak pi kumok lagu mana? Sat lagi duk telan lagi, Allahu akbar. Daging tadi ni buat. Itulah tujuan dia, supaya kita ni bersedia. Memanglah boleh makan lagi, tapi nak buat persiapan. Kalaulah kita menerangkan pada jemaah macam tu, jemaah faham. Tapi dengan sebab siapa kata stop, boleh makan lagi selagi tak bang. Buatnya Tok Bilal tertinggal kunci. Sampai-sampai masjid, Allah kunci bilik Bilal tinggal pula dah. Patah balik ambil, dia azan 6-10 minit. Hak laki bini atas flat duk makan lagi. Lama hari ni abang no. Rezeki Allah, rezeki Allah kata. Itulah tujuan dia, supaya hang beringat. Buatnya jam mati, buatnya Tok Bilal mati, buatnya orang tak bang, buatnya jam hang rosak. Kalau hang sedar awal, abang jam kita ni lambat 4 minit abang, nasib baik kita stop awal.
Itulah tujuan dia. Bukan kita ni nak lawan. Apa yang ulama' buat tu cantik dah. Kita follow saja tuan-tuan. Baik, kemudian. Dan kata dia lagi, ambil faham dalam masalah jual-beli dan masalah nikah. Saya ni tak tahu tuan-tuan, jadi ustaz ni, jadi penceramah ni macam-macam. Hai. Lah ni. Yang orang duk jumpa saya siang malam ni pasal kanser je tuan-tuan. Bila keluar dalam YouTube saya cerita bab kanser, tiap-tiap hari orang main jumpa saya bab kanser. Ramai sungguh orang kanser sekarang tuan-tuan. Kanser saja. Ni saya nak pergi umrah bulan 9 ni, separuh orang kanser. Jenuh tuan-tuan eh. Saya ajar aja siapa yang pergi umrah, bacalah tawaf doa ni. Bacalah surah ni. Lailah ustaz, kami nak ikut ustaz. Sakit apa? Kanser tahap 4. Oh, sudah. Makcik, makcik pula sawan. Berapa kali sehari? 100 kali. Astagfirullahalazim tuan-tuan. Tak boleh buat umrah dah saya ni tuan-tuan. Duk jaga dia 1 kali dia sawan. Dia nak pi juga, saya kata tak apa lah, mudah-mudahan sihat makcik weh. Jangan makcik sawan sampai terbang sudah. Macam-macam tuan-tuan ni. Oh, alhamdulillah. Setakat mana hak saya tolong, saya tolong saja. Ni hak baru main ni ustaz. Isteri saya minta cerai. Apa sebab? Salah saya juga. Yalah, apa salah dia? Saya tak bagi nafkah batin pada dia. Oh, memang dia ada hak. Dia ada hak menuntut dan minta cerai. Tak salah lah. Tapi saya sayangkan dia ustaz. Kalau saya pergi berubat lah. Dah berubat dah tak mau. Mana kata apa? Terimalah hakikat. Macam-macam ubat tak mau lah. Tak buat macam mana tuan-tuan? Jenis tak mau dah. Tak boleh buat apa. Jenis langsir ni. Nampak langsir ni. Buat macam ni ni. Kisah perah ni. Asyik angkat jatuh. Asyik angkat jatuh. Nampak apa? Tak boleh kata apa. Sebab tu abang-abang kena belajar buat nikah ni. Kalau agak-agak abang ni kategori ke langsir ni. Langsir ke seperah ni. Asyik angkat jatuh. Asyik angkat jatuh. Tak suruh duduk nikah abang. Nyusahkan orang rumah. Oh, maknanya langsir kita memang kena tegak. Tak mana langsir tegak nak beli. Tak mana. GM ada jual. GM Kelang. Peluh otak ha, GM. Ni bahasa. Saya lagi cakap terang-terang kata lucah pula. Hari tu saya mengajak sekali. Cara bab-bab syarat yang mewajibkan mandi hadas. Berjunuk. Syarat-syarat yang mewajibkan berjunuk. Kita baca satu-satu. Apabila berlaku persetubuhan, ya, sehinggalah menghilangkan hasyafah. Hasyafahnya dalam faraj isterinya. Saya kata, ha, ingat. Bila hilang helmet tu, kena mandi hadas. Salah. Kalau letak saja touch ego, tak apa lagi, saya kata. Dia hilang helmet tu, kena mandilah. Bang, oi. Ustaz, maknanya tiap-tiap kali kita tidur dengan isteri kita, kita kena pakai helmet ke? Tak apa, pula. Pakai full face kata. Tak ke pelik tuan-tuan, dua-dua orang duk Ultraman tak kata. Main mana pula Ultraman pakai. Dia tak apa nak faham. Bila kita cerita terang-terang, sat lagi dia kata ustaz ni lucah. Bila kita kona-kona tak faham. Macam-macam jenis tuan. Di sini hak dia, sebab tu abang-abang. Bila duk tengok anak-anak teruna kita tak menikah. Tanya dia, bisik kita ni laki dengan laki. Ayah laki, hang laki. Ayah nak tanya hang ni, tanya. Jangan duk suruh dia, dia marah tu yang ditikam jiran. Jiran duk tanya, bila nak nikah? Tikam sekali, diam, tak tanya bela tuan. Sebab ada orang, dia tak boleh nikah. Badan tegak sadar, tapi tak berdaya maju. Bila kita dah faham dia macam itu, terserah bagi menikah. Dia tak boleh memberikan al-ba'ah. Ba'ah tu tak ada. Bila ba'ah tak ada, duduk diam-diam. Ustaz, dia ba'ah tu ada. Habis tu, tapi kerja tak ada. Yang tu tak apa kalau isteri dia tanggung. Tak apa, dia kata, hang tak ada kerja. Janji ba'ah bagus. Tak apa. Tapi kalau duit banyak, ba'ah tak ada. Tak boleh, duduk diam-diam.
ambil panjat gunung ke, panjat komta ke apa ke, buat terjun bebas ke apa boleh. Jangan duduk pergi nikah sebab menyusahkan orang. Ni kena belajar bab nikah. Belum masuk lagi bab yang berkaitan dengan nikah, bab yang berkaitan dengan nafkah. Yang berkaitan dengan nafkah, dah nak kahwin, pergilah belajar bab nafkah tu apa. Sebab ada orang faham nafkah batin tu ialah hubungan dua atas katil. Ya kak? Waalaikumsalam. Ya tak apa, nak habis dah insyaAllah. Ya ya, baik, terima kasih insyaAllah. Baik baik baik, terima kasih. Baik. Tak mana dah hilang. Baik. Baik, bab nikah tadi kena. Peminat sabarlah tuan-tuan. Baik, tapi itu ya bab nikah tinggal. Dan segala ilmu syariat dan buah faedah zahir pada dunia dan warak, dan menjauhkan segala syubhah dan membanyakkan daripada amal soleh. Maka orang yang pandai ilmu agama itu menjadi ikutan yang bagus dan tauladan yang sempurna dan alamat yang bagus. Jadi tuan-tuan, tuan-tuan baca sendirilah tuan-tuan. Apa nama tu, cuma saya nak ambil pada tuan-tuan satu di bahagian belakang tu. Ramai orang minta dekat saya tolong bagi ijazah. Malam ni saya bagi ijazah je lah tuan-tuan. Tak mana mereka bagi nota ni, ada nota ni. Mereka ni tak ada. Belakang sekali ni, ni. Yang sini. Okay, prospectus ni. Jadi saya dah buat cantik dah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan boleh hafal doa ni. Mudah-mudahan kita dapat banyak manfaat daripada doa ni. Baik. Doa ni apa? Bila saya sedih, bila saya susah hati, saya akan baca doa ni. Saya akan baca doa ni tiap-tiap kali lepas sembahyang. Jadikan sebagai satu zikir, jadikan satu wirid. Dan bila saya menghadapi satu masalah, misalnya saya nak pergi ceramah kan, saya tengok hujan lebat. Dalam kereta saya tu, saya dah cakap pada pembantu-pembantu saya, tadah tangan, kita baca doa, minta hujan turun, minta hujan berhenti, minta hujan stop. Kadang-kadang tengah-tengah ceramah tu tuan-tuan, hujan turun. Saya ajak semua penonton yang datang tadah tangan. Dan Maha Suci Tuhan tuan-tuan, berhenti hujan-hujan ni. Ni yang saya cerita pada tuan-tuan. Satu hari saya naik kereta pi Kuala Lumpur sampai Sungai Buloh, tayar pancit. Macam mana nak pi ceramah ni, tayar pancit. Kereta tak ada spare tayar pula. Tayar pula flat habis tu. Nak tunggu towing pula, untuk kita pula. Baca doa ni, ya Allah, mudah urusan ya Allah. Mai satu lori. Ustaz nak pergi mana? Nak pergi ceramah. No, tayar pancit. Nak tumpang mai. Itulah kali pertama tuan-tuan saya naik lori pergi ceramah. Allah hantar lori untuk kita selesai masalah. Jadi tuan-tuan ambillah doa ni, jadikan sebagai satu amalan harian. Baca doa ni jangan putus, tiap-tiap kali lepas sembahyang tuan-tuan baca. Dan bila tuan-tuan ada hajat, tuan-tuan baca doa ni. Baik, sekarang saya nak ijazahkan pada tuan-tuan, bacalah doa ni. Baik, ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Al-Azimul Halim. La ilaha illallah. Rabbul Arshil Azim. La ilaha illallah. Rabbus Samawat. Wa Rabbul Arsh. Wa Rabbul Arshil Karim. Baik, mudah-mudahan tuan-tuan dapat manfaat. Saya ijazahkan ni, hafazlah.
Dan petua dia ialah tiap-tiap kali lepas sembahyang tuan-tuan baca. Dan bila masa tuan-tuan nak start berdoa selepas habis wa rabbul arsyil karim. Bila habis wa rabbul arsyil karim baru tuan-tuan berdoa. Apa hajat tuan-tuan? Baik, saya tutup pada tuan-tuan pada malam ni dengan empat amalan yang mendatangkan kita ini diselamatkan daripada neraka dan diselamatkan kita daripada amalan syaitan, perbuatan syaitan. Pertama, amalan yang mendatangkan kebaikan kepada kita ialah apabila kita mengawal diri kita di saat kita penuh dengan keinginan. Bila tuan-tuan penuh dengan keinginan, tuan-tuan kawal diri tuan-tuan, maka orang ini akan mendapat satu perbuatan. Allah Ta'ala pelihara dia daripada amalan-amalan syaitan. Tuan-tuan tengok makanan banyak nu di pasar Ramadan yang dulu. Ini teringin, ini teringin, ini selera, ini teringin. Kawal diri tuan-tuan. Saya duduk di hospital minggu lepas. Daripada sebelum raya sampai selepas raya, kerja saya pergi ke hospital. Senyimbang dengan satu orang, dia kena tiroid. Dia ada penyakit tiroid, badan dia kurus. Saya tanya dekat dia, tiroid abang punca daripada apa? Dia kata punca daripada makan cepat. Makan cepat. Orang yang makan cepat ni, dia boleh jadi stres. Daripada stres, dia boleh jadi penyakit tiroid. Sebab tu Nabi Muhammad menyuruh kita mengunyah makanan berpuluh-puluh kali sebelum telan. Setengah orang, bila dia tengok benda tu sedap, dia makan sekejap, dia kunyah-ngongat, telan. Ngongat ke telan? Pasal nak bagi nak nun. Banyak lagi benda dia nak makan. Jadi tuan-tuan, Nabi sebut pada kita tu betul dah. Kontrol diri waktu sedang berselera. Ambil nasi, lauk sedap tarah mana pun makan. Sebab tu Nabi kadang-kadang dia melarang kita makan waktu makanan tengah hangat. Nasi goreng tu panas-panas dimakan. Bila tuan-tuan makan dalam keadaan panas, tuan-tuan tak boleh kunyah lama-lama. Sebab dia hangat, tuan-tuan telan cepat-cepat. Rupanya dia mendatangkan kesan tiroid dan stres kepada badan kita. Sebab tu ada orang yang suka makan nasi waktu sejuk. Saya bukannya beli awak ni bukan apa kan. Tak suka makan panas-panas. Kena makan sejuk. Saya satu keluarga makan sejuk-sejuk. Panas-panas tak suka. Nanti bungkus getah biru katanya. Yang mana faham-faham, tak faham sudah. Senyap tu mana tak faham. Tu nama dia 16 puasa. Jenis tak puasa pergi beli bungkus. Toki kedai tu tanya awak, beli pukul 11 ni. Dia kata, tak apa, nak buka lagi nasi sejuk dah. Kami tak suka hangat-hangat. Nampak tuan-tuan, nampak benar, nipu. Lepas ni, tunggu sejuk sikit baru makan. Supaya kita boleh kunyah dengan banyak. Yang kedua, jangan makan dengan gelojoh. Kontrol diri supaya kita boleh kunyah dengan lama. Lama-lama kita tak jadi tiroid, lama-lama kita tak jadi stres. Tuan-tuan tahu tak, penyakit orang sekarang ialah stres. Yang saya duk cakap stres ni, saya pun stres. Apa masalah saya sekarang? Saya tak boleh shut down. Tak boleh offline. Shut down pemikiran saya tak boleh. Ini masalah saya sekarang. Dah lebih daripada setahun. Apa kesan bila saya tak boleh shut down saya punya pemikiran? Saya tak boleh tidur. Baru ni ada satu profesor daripada Oxford. Bukan Oxford Dictionary, bukan. Oxford University. InsyaAllah saya akan jumpa dia pada hujung bulan Julai di London. Buat rawatan. Nak perbetulkan balik cara macam mana untuk bagi saya boleh tidur. Mula-mula dulu saya suka, saya tak tidur. Seronok tak tidur. Boleh ngulang Quran, gini baca Quran. Kena seminggu, pasal boring. Seminggu tak tidur saya seronok, boleh kemas rumah, setrika baju semua. Masuk seminggu yang kedua tak tidur, dia jadi lebang libu, pening kepala. Jadi tuan-tuan, ni masalah saya.
Saya bercakap menyelesaikan masalah orang. Saya sendiri masalah saya tak boleh selesai, tuan. Berapa ramai yang datang jumpa saya, ustaz, saya tak boleh tidur. Saya jampi dia, balik rumah lena sampai kerasak tidur. Hak saya pula tak tidur. Apa nak jadi ni, tuan? Tak apa, macam tu nak kata apa. Orang sakit jantung, dia pakai jantung, dia pun sakit jantung, dia tak boleh belah dia, tuan-tuan. Dia kena cari pakar lain pula. Saya kena pergi London, insyaAllah. Jumpa dengan satu pensyarah sana nanti. Baik, jadi kalau kita tengah berselera, kontrol. Jangan kita duk telan segala benda, balun segala benda. Kontrol keinginan kita. Yang kedua, yang menyelamatkan kita daripada gang amalan syaitan, apa dia? Mengawal diri ketika takut. Orang yang mengawal diri dia ketika menghadapi ketakutan. Takut ni boleh jadi macam-macam, tuan-tuan. Takut mati, takut sakit, dia sanggup buat macam-macam. Tadi saya sebut pada tuan-tuan orang yang kena lelah, inhaler. Ada orang perempuan yang takut tak boleh puasa, dia pergi telan pil. Tujuan dia, dia boleh puasa sebulan, dia telan pil. Sekarang bulan Syawal dah mai dua kali dah haid. Duk sibuk telefon saya, ustaz. Macam mana, ustaz? Makcik minggu lepas dah mai dah. Ni mai pula. Ni nak kira apa, ustaz? Mana saya tahu makcik pergi sekolah. Matematik ada di sekolah makcik. Nak kira apa dah. Hari tu makcik ada makan pil penahan haid ke? Adalah, sebab saya nak puasa penuh kan. Itulah. Tak sangka pula jadi lagu ni. Ustaz mai, ustaz tak mai, ustaz mai, ustaz tak mai. Pening pula makcik. Yang paling pening pakcik ni. Ha, elok. Pak Sefa jadi lagu tu. Takut sangat. Sabang selalu. Ada yang saya pergi typing, tuan-tuan. Satu tu imam. Saya sembahyang sunat duduk belakang tu. Sembahyang lepas maghrib. Dia main duduk rendek-rendek. Main duduk sebelah saya ni, ustaz. Ustaz boleh mengubat tak asma? Eh, tak, tak boleh. Saya tak hati. Hospital lah. Pakcik ni tu imam pergi hospital. Dah pergi tak lega. Tak boleh, saya tak pandai. Saya pun lelah lah. Saya kata. Tak apa, nak tanya ustaz, boleh ke makan anak tikus? Saya tanya Tok Imam, makan lah. Haa, makan lah. Pergi ubat sinsir, sinsir kata telan anak tikus. Lah, anak tikus hak merah tu. Haa, hak merah tak beranak. Berapa ekor? Dua. Dua ekor anak tikus. Tok Imam telan lagu mana? Ambil dia, buah dengan roti gedenia, gulung. Telan. Dia main telan, dia tak kunyah. Kalau kunyah tu, jadi buah Melaka. Mum, kecil tu. Eh, apa ni? Sabar selalu. Janganlah buat benda huara. Yang ketiga, orang yang mengawal diri dia ketika dia marah. Yang ni yang keempat. Yang ketiganya, yang mengawal dirinya ketika sedang bernafsu. Sabar selalu. Nu pergi duduk makan kedai Tom Yang tu kat Bukit. Minah Tom Yang duduk tegur dia. Abel weh. Minah apa abel? Umur 74 panggil abel. Tercabut kebiah putih. Malam masuk ke tepi sudu. Relax tuan-tuan ni. Duduk bercinta pula dah dengan anak muda ni. Sabar selalu. Aku takut pada Allah. Selamat orang kita ni. Bila kita ikut hawa nafsu, tu yang jadi tu. Sedapnya sikit, seronoknya sat, seksanya lama. Ada yang pergi rogol anjing. Bukan seorang, empat orang. Spital anjing. Dia pun menung. Malam nasib aku pun tadi. Apa yang pergi rogol anjing ni maksudnya apa? Eh, pelik yang kau tentang. Kambing pun kena rogol. Terjelepok tepi tangga. Kenapa kambing ni, mak? Pak Hang tu. Astagfirullahalazim. Pak Hang tu. Sabar sat dulu. Yang keempat, manusia yang mengawal diri dia ketika dia marah. Mengawal makan senang, mengawal takut senang, mengawal nafsu senang. Yang paling susah, mengawal diri ketika marah. Ada pisau dia tikam. Ada golok dia rodok orang. Ada steering lock dia pecah, cermin kereta orang. Ada cerai, ada talak dia cerai isteri dia. Sabar selalu.
Saya tak tahan Ustaz Sabang selalu. Okey. Saya sepanjang jadi ustaz ni macam-macam benda pelik saya jumpa. Ada orang mai jumpa, dia kata, "Ustaz, isteri saya ni kerja kilang. Bercinta dengan pengurus kilang, orang Filipina." Saya tanya dia, "Lepas tu apa kena-mengena dengan saya?" Jadi saya minta ustaz santaukan tu, bagi mampu ya ustaz. Astaghfirullahalazim. Saya tak reti santau-santau ni. Dia kata apa kat saya? Saya tahu. Ustaz boleh buat, ustaz, saya tahu. Tahu-tahu apa ambil balik. Dah ustaz nak berapa? Saya bagi. Janji mampu ya lah. Tak mau. Susah. Dah dia main dengan isteri saya. Abang ada dua pilihan. Sama ada abang nak ceraikan isteri abang, ataupun abang nasihatkan dia, paksa dia suruh jadi taat. Abang tak boleh santau dia, abang tak boleh bunuh lelaki-lelaki tu. Kalau ustaz jadi saya macam mana? Ustaz mesti marah tak? Marah, memang marah. Tapi saya tak menghalalkan, saya tikam mereka. Oh, dayus lah macam tu. Tak dayus bang. Dayus ni kalau saya suruh isteri saya curang dengan orang lain, tak pun saya buat balik jantan suruh tidur dengan dia, tu baru curang, tu baru dayus. Tapi kalau saya tak tahu isteri saya buat kerja, saya tak tahu langsung, balik-balik daripada kerja tengok-tengok isteri duduk atas katil dengan jantan lain, saya tak tahu, saya tak setuju, yang tu barulah tak dipanggil dayus. Tak dayus. Okey ustaz, katalah ustaz balik, isteri ustaz tengah buat projek lagu tu, ustaz nak buat apa? Tak buat apa je. Habis-habis kuat marah. Ustaz nak tikam tak? Polis main tikam saya pula. Saya lagi polis tangkap saya pula. Saya cakap dekat dia, pilih. Nak abang ke nak mak bangla ni? Pilih. Kalau dia minta ampun, saya ada pilihan, ampunkan dia. Kalau tak nak, maafkan dia. Ampunkan tapi tak boleh terima. Cerai. Nampaknya kamu sayang pada mak poyo ni lebih pada abang. Aku ceraikan kamu, pilih hampa menikah lepas habis edah. Dah. Bukannya susah. Tapi ustaz geram ustaz. Itulah dia manusia yang selamat daripada amalan syaitan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ni dia empat amalan yang menyelamatkan kita daripada syaitan dan menyelamatkan kita daripada api neraka. Mudah-mudahan tuan-tuan dapat manfaat daripada ceramah kita. Baik. Saya tutup dengan satu doa. Tuan-tuan sekarang ada sakit apa? Abang sakit apa? Saya. Ya. Pinggang. Pinggang. Pegang tang pinggang. Tapak kanan. Abang Haji sakit apa? Sakit hati ustaz. Nah, itu tak boleh kata apa. Benda hati. Nah. Saya ni sakit jantung. Tiap-tiap kali lepas sembahyang, saya ambil tapak tangan, saya letak di jantung saya. Abang-abang ada sakit lutut, letak di tapak tangan. Sakit lutut, Nabi suruh ambil tapak tangan, letak di tempat kamu sakit, dan kamu baca doa ni 7 kali. InsyaAllah mudah-mudahan Allah sembuhkan kita daripada penyakit. Baik, kita sama-sama letak di tempat yang tuan-tuan sakit sekarang. Ikut saya baca. A'udhu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu. A'udzu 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 bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu. Ada yang sambung wa uhadzir, yang Nabi sebut sampai situ aja dalam satu hadis. Jadi tuan-tuan,
Ambil bacaan tadi, letak saja lutut ke, kepala kita ke, tapak tangan kita ni letak di tempat sakit. InsyaAllah mudah-mudahan Allah sembuhkan kita. Saya minta maaf jika terkasar bahasa bagi tuan-tuan yang nak datang ke sekolah saya di alu-alukan. Sekarang saya offer pada tuan-tuan satu tempat pengajian yang baru saya buat, iaitu nama dia Akademi Da'i. Akademi Da'i ini saya latih anak-anak muda untuk menjadi penceramah. Maklumlah tuan-tuan, saya ni pun dah berusia. Dah tua dah saya ni, lama sangat dah ceramah. Jadi saya dah rasa dah sampai masanya saya kena slow-slow sikit dah ceramah sebelum saya berhenti sepenuhnya. Jadi saya nak latih anak-anak muda berceramah, berforum dan sebagainya. Jadi saya offer pada tuan-tuan untuk masuk ke Akademi Da'i yang dah siap di sekolah saya. Umur 18 tahun ke atas, lelaki dan perempuan. Selama 3 tahun mereka akan belajar dengan saya di sekolah saya, dan saya akan latih mereka jadi pendakwah. Saya akan bawa mereka satu Malaysia, exposekan mereka dengan ceramah-ceramah, dengan hadis-hadis, dan mereka kena hafaz sekurang-kurangnya 300 hadis dan 15 juzuk Al-Quran. Ya, di samping kena fasih bahasa Arab dan fasih bahasa Inggeris. Jadi sepanjang 3 tahun belajar dengan saya. Jadi tuan-tuan yang nak, insya-Allah sila hantar, kita akan buat pengambilan bulan Julai ni. Yang kedua, bagi tuan-tuan yang nak masuk sekolah pondok, setakat ni ada 14 pondok yang kosong yang baru dibina. Jadi ibu-ibu, bapa-bapa yang nak masuk pondok, sila buat surat dan kita buat temuduga. Yuran pengajian pondok ialah RM70 sebulan. Ya, pergilah belajar. Duduklah di pondok tu. Tu makcik-makcik pondok tu. Dan yang terakhir, bagi tuan-tuan yang nak bantu sekolah saya, tuan-tuan boleh dapatkan produk-produk di belakang ni. Di bawah sana ada gerai daripada Pusat Pendidikan Al-Barakah. Saya rasa itu sajalah tuan-tuan. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Wallahu a'lam.